من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب ويقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نهب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. Mereka datang secara tergesa-gesa memenuhi panggilan dengan mengangkat kepalanya, sedangkan mata mereka tidak berkelip-kelip dan hati mereka kosong. Dan berikanlah peringatan Muhammad kepada manusia pada hari ketika azab datang kepada mereka. Maka orang yang zalim berkata, Ya Tuhan kami, berikanlah kami kesempatan kembali ke dunia walaupun sebentar, nescaya kami akan mematuhi seruanmu dan akan mengikuti rasul-rasul. Kepada mereka dikatakan, bukankah dahulu di dunia kamu telah bersumpah bahawa sekali-kali kamu tidak akan binasa, dan kamu telah mendiami tempat orang-orang yang menzalimi diri mereka sendiri.
dan telah nyata bagimu bagaimana kami telah mengubah keadaan mereka, dan kami berikan kepadamu beberapa perumpamaan. Dan sesungguhnya mereka telah melakukan tipu daya, padahal Allah mengetahui dan akan membalas tipu daya mereka. Dan sesungguhnya tipu daya mereka tidak mampu melenyapkan gunung ganang. Oleh itu janganlah sekali-kali kamu mengira bahawa Allah mengingkari janjinya kepada rasul-rasulnya. Sesungguhnya Allah Maha Perkasa dan menguasai pembalasan, yaitu pada hari ketika bumi digantikan dengan bumi yang lain, dan demikian pula langit, dan mereka manusia berkumpul di padang mahsyar menghadap Allah yang Maha Esa lagi Maha Perkasa. Dan pada hari itu engkau akan melihat orang-orang yang berdosa diikat dengan belenggu, pakaian mereka diperbuat daripada tar, dan wajah mereka ditutup dengan api neraka, agar Allah memberi balasan kepada setiap orang terhadap apa yang diusahakannya. Sesungguhnya Allah Maha cepat perhitungannya. Dan Al-Quran ini adalah penjelasan yang sempurna bagi manusia, agar mereka diberi peringatan dengannya, supaya mereka mengetahui bahawa Dialah Tuhan yang Maha Esa, dan agar orang yang berakal mengambil pengajaran. Al-Wahid, Al-Wahdah artinya yang menyendiri, dan Al-Wahid hakikatnya adalah sesuatu yang sama sekali tidak memiliki bahagian. Kemudian lafaz ini dimutlakkan bagi setiap yang diwujudkan sampai kepada jumlah bilangan kecuali yang sah untuk disifati. Dan Al-Wahid itu erti adalah lafaz yang memiliki banyak erti. Yang dimaksud dengan Al-Wahid bagi Allah adalah yang berdiri sendiri, sendirian dalam sifatnya. Dia sama sekali tidak memerlukan yang lain. Dia yang maha sempurna dalam zat, nama, sifat dan perbuatannya. Tidak akan pernah ada dan tidak ada sesuatu pun yang bersamanya. Tidak ada sesuatu pun yang mendahulunya. Selamanya dia dengan nama dan sifatnya adalah Esa, maha terdahulu sebelum ada ciptaan itu sendiri. Adanya makhluk tidak menghilangkan kesempurnaannya. Tiadanya makhluk tidak akan mengurangi kesempurnaannya. Keesaannya berdiri di atas makna yang kaya dengan dirinya sendiri, tunggal dengan kesempurnaan sifatnya. Dia menciptakan segenap makhluk tanpa ada yang menentukan. Tidak pula ada contoh. Tiada seorang pun dalam kekuasaannya yang menjadi sekutunya. Kepentingan seluruh alam semesta berdiri di atas keesaannya yang mengatur ciptaannya. Jika di alam semesta ini ada dua Tuhan yang disembah, aturan-aturannya akan rusak. Seorang Muslim yang mengesahkan Allah dengan nama ini hendaknya tertanam secara jelas dalam hatinya pengesaan terhadap Allah dalam tiap-tiap ucapan dan perbuatan. Banyak mengucapkan syahadah dan zikir sebagai sebuah amalan, sebagaimana diriwayatkan daripada Rasulullah SAW bahawa baginda bersabda, barang siapa yang membaca tiada Tuhan selain daripada Allah yang Maha Esa, tiada sekutu baginya, kepunyaannya, kerajaan dan segala puji baginya. Dia berkuasa atas segala sesuatu sebanyak 100 kali dalam satu hari, maka ia setara dengan membebaskan 10 hamba sahaya, serta dicatatkan baginya 100 kebaikan, dihapuskan daripadanya 100 kejahatan, dan ia terpelihara daripada gangguan syaitan pada hari itu sampai datangnya waktu malam. Dan tidaklah seseorang datang dengan yang lebih baik daripada hari itu, kecuali dia datang dengan sesuatu yang lebih banyak daripada itu. Sahih Bukhari 6040. Demikian pula seorang Muslim yang teguh dalam kebenaran terhadap Allah, tidak ada goyah sedikit pun terhadap pelbagai macam ancaman.
Ia berangkat daripada sebuah keyakinan bahawa segala urusan kembali kepada Allah sahaja, yang Maha Esa, yang tiada sekutu baginya. Ia bertawakal kepadanya, bergantung kepadanya dan memohon pertolongan kepadanya, kerana hanya Allah yang menyendiri dengan keesaan dan ketinggian penaklukannya. Segala kesempurnaan, kekuasaan, hukum dan urusan hanya miliknya. Barang siapa yang mengesahkan Allah dengan nama ini, ia akan mendapatkan tujuan daripada penciptaan semua makhluk. Ia akan menjadi baik dalam bertawakal kepada Tuhan. Tipu daya makhluk tidak akan sedikit pun membahayakan kepercayaannya terhadap janji Allah. Daripada Aisyah radhiyallahu an, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutus seorang lelaki dalam suatu sariyah, pasukan khusus yang ditugaskan untuk operasi tertentu. Lelaki tersebut ketika menjadi imam solat bagi para sahabatnya, selalu mengakhiri bacaan surahnya dengan Qul huwallahu ahad. Ketika mereka pulang, disampaikan berita tersebut kepada Rasulullah, maka baginda bersabda, tanyakanlah kepadanya mengapa ia melakukan hal itu. Lalu mereka pun menanyakan kepadanya. Dia berkata, kerana di dalamnya terdapat sifat Ar-Rahman dan aku senang untuk selalu membacanya. Mendengar itu Rasulullah SAW bersabda, beritahukanlah kepadanya bahawa Allah Subhanahu Wa Taala juga mencintainya. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Hadis di atas memberi keterangan bahawa siapa yang menyukai surah ini kerana di dalamnya terkandung sifat Allah, maka Allah pun mencintainya. Diriwayatkan daripada Rasulullah SAW bahawa baginda membaca di tiap-tiap akhir solatnya ketika setelah salam, tiada Tuhan kecuali Allah yang Maha Esa, yang tiada sekutu baginya. Kepunyaannya, kekuasaan dan segala puji baginya. Dialah yang maha kuasa atas segala sesuatu. Ya Allah, sesungguhnya tiada yang mampu menghalangi ketika Engkau memberi, dan tidak ada yang mampu memberi ketika Engkau menghalangi. Dan sesungguhnya orang yang mempunyai kekuatan tidak akan ada manfaatnya di hadapan kekuasaan-Mu. Sahih Bukhari. Di antara contoh doa yang menyebut nama ini adalah yang dicontohkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika memasuki masjid. Tiba-tiba ada seseorang yang hendak menyelesaikan solat dalam tasyahudnya dan membaca, Allahumma inni as'aluka ya Allah بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. Ya Allah, sesungguhnya aku mohon kepadamu. Ya Allah, sesungguhnya Engkau adalah yang Maha Esa, tempat bergantung dan tidak beranak dan tidak pula diperanakkan, dan tidak ada satu pun yang mampu menandingimu. Ampunilah dosa-dosaku, kerana sesungguhnya hanya Engkau lah yang Maha Pengampun, yang Maha Penyayang. Kemudian Rasulullah SAW bersabda, sungguh Allah telah mengampuninya. Sungguh Allah telah mengampuninya. Sungguh Allah telah mengampuninya. Sadaqallahul Azim.